Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ini untuk projek sempena pembukaan sekolah untuk norma baru. Jadi kita akan membuat Singki, projek Singki yang dengan kuah yang rendah, paling simple, paling rendah, paling simple, paling cepat. Jadi tempoh yang kita anggarkan untuk siapkan 6 set Singki untuk kegunaan murid-murid sekolah, mungkin dalam 2 hari ni tu kita cuba siapkanlah. Sekian. Satu siap, 5 lagi perlu disiapkan. Baik, hari ini kita akan sambung kerja penambahbaikan. Kita akan buat piping untuk budak-budak basuh tangan ke sebelah sana, insya-Allah.